biasa kat dekat Wave Sembelin, Satin Sembelin, tapi dekat area ni memang nama kampung kampung Sembelin. Jadi banyak sangat Satin Sembelin, kita tahu yang mana betul-betul ori ataupun yang macam mana. Kita sangat Satin Sembelin, tak tahulah. Tapi kita tengok ni tempat ni orang ramai, jadi mungkin di antara yang menarik macam mana. Kalau menarik nanti kita info kat kawan-kawan. Okay, jangan lupa saksikan, like dan subscribe kita punya channel. Okay, salam. Tertarik dia? Tertarik. Tertarik apa? Tertarik apa? Tertarik macam sup. Sup. Satin macam mana? Ayam, ayam daging. Kalau ayam nak upan, daging nak limau. Ayam nak apa? 10. Ayam 10, daging 10. Lepas tu menu apa lagi dah? Menu ada masakan padang ada, cabai tau ada, kutai goreng ada, piung sup ada, kutai sup ada, nasi ayam ada, chicken chop ada. Macam masak kat mana tu, cak ala kak lah. Yang tahu tu apa tu? Tahu tu, cak udang. Udang. Haa. Masuk lagi satu. Masuk apa? 2-1-1. Haa, 2 lah. Dia pun lupa. Eh, sup ekor pun tak ada kan? Dia sup daging, sup ayam, sup campur. Sup campur? Sup campur, aku nak sup campur. Sup campur tu tak payah isi mie apa tu? Kosong macam tu kan? Boleh? Tok, Tok Alia, 1. Dia tarik 1. Sup daging 1, sup campur 1. Okey. Kita tengok rasa dia, menu dia macam mana. Kita akan tengok. Kita review je saat lagi. Double like and subscribe. Mari, mari. Adik boleh tak? Ya, tak tahu dah. Kamu punya reta tak lah. Kita pula lagi tahu. Apa? Itu dah. Itu dah rosak. Sebab badak ni kita kata rukuk. Ada aku tengok macam banyak tu ni. Kena kain sup. Dia lembut. Ada rasa kacang sikit. Kita cuci udang. Okay, berat. Silakan. Udang. Banyak makan lagi. Okay, dia ada kuah kacang. Udang ada tahu. Okay. Bismillah. Dia lembut. Ada rasa kacang sikit.
try makan esok. Tadi sebenarnya saya campur tapi dia bagi saya daging. Sebab kita sekarang ni nak apa, hilangkan kelemahan. Virus banyak yang ni sekarang. Kita makan sup daging. Tengok. Saya makan sate dulu. Tapi sate dia tak adalah besar kalau dibandingkan dengan sate gajang. Tapi harga dia berbaloi. Harga berbaloi 60 sen lah. Tapi kalau ikut sate kecil lah. Kalau sate gajang memang bapa. Dia rasa dulu rasa macam mana. Tapi itulah sikit. Sate lagi satu. Lagi. Eh, dah, mana dah itu? Boleh ya? Boleh. Berbanding dengan sate kajang? Tak boleh lawan sate Hakimi. Cuma rak. Macam Hakimi power. Sayang. Harga membakar sate Semeling. Ah, ni banyak. Ni kurang orang. Yang ada tempat